Si Zudi tengah research tu. Maya, kau itu buat CPR tak? Tak reti. Kau kena belajar sebab you just took my breath away. Eh, tak jadi ni, aku kena bagi satu ni. Kisah botol air ni dengan kau. Lega. Salah. Botol air ni mengisi air. Engkau mengisi kekosongan hati ke? Kenapa? Tak, kenapa kita semua bagi pikat layan cringe? Sungai tak ada. Kira-kira siapa beli rokok? Kira-kira beli rokok. Boleh, lupa beli letter. Kalau dulu Astro, Astro lama. Sekarang dah Astro baru. Kalau dulu hujan, kita dah tengok Astro. Sekarang hujan pun kita boleh tengok Astro. Dulu pakai satelit je. Sekarang pakai wifi. Kalau dulu Astro boleh tengok kat TV je. Sekarang Astro dah boleh tengok dekat phone. Dah ada Astro Go. Terus secara langsung kita boleh terus tengok cerita romantik bersama-sama. Ini macam punchline. Tapi dia boleh macam apa ni, pick up line. Tapi dia bukan pick up line. Jangan lupa saksikan Sepatu Reunion live setiap hari Jumaat dekat Astro. Boleh dengar lah macam-macam pick up line. Yang itu original, yang kita orang fake dark web punya version.